adalah merupakan salah satu rukun agama. Iman yang benar akan mensahihkan ibadah kita. Dengan iman yang teguh, kita tidak akan rasa susah ketika menghadapi dugaan. Bersama saya, Dr. Aiman Al-Akiti menerusi rancangan Imanuna setiap Kamis jam 5 petang hanya di Radio IKIM. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Alhamdulillah masih bersama Destinasi IKIM Inspirasi Inforia Islami Bersama saya Mona Jasman dan juga Syafiq Saleh Selamat petang untuk anda semua Dan selamat mendengarkan Radio IKIM Kita nak bukakan lagi eh, ruang mm -hmm. peluang Untuk sama-sama kita nak hayati Meneruskan lagi pengajian ilmu kita pada petang Kamis ini mm -hmm. Membawakan rancangan Imanunah Bermaksud iman kami Yang mana sering kali kita dengarkan perkongsian dalam rancangan ini Oleh uh, yang berbahagia uh, Dr. Dr. Aiman Al-Akiti, fellow kehormat IKIM. Kita nak menjemput dan juga mengalu-alukan kehadiran doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh khabar doktor khabar alhamdulillah Bikhair. khair keifah haluki saidah alhamdulillah Bikhair insyaallah khabar syafiq baik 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 Bikhair. baik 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 kita baik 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 juga baik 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 kontiko 171 29004004 mm -hmm. dan juga boleh tonton di FB Go Live dan tinggal soalan anda di situ. Baik dan juga boleh sama-sama tonton dan jangan lupa tonton-tonton mm -hmm. juga di yeah. Facebook Go Live tu tekan butang share. Mm -hmm. Ha kan? Boleh yeah. dapatkan lebih banyak manfaatnya sebar-sebarkan lagi kepada orang lain juga. Insya-Allah. Dan untuk petang ini mm. uh, insya-Allah kita bersama tajuk Okay kita nak cerita tentang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam penutup sekalian nabi dan rasul. Mm -hmm. Jadi mungkin ada beberapa cabang-cabang eh ada beberapa laluan yang boleh kita bincangkan dengan tajuk ini sebab uh, takut nanti kalau kita tak faham mm -hmm. ataupun kita kurang faham maupun ada setengah yang kata pegangan kita ni akidah kita ni kan ke arah mm -hmm. mana kan. Jadi kita kena betul-betul uh, faqih dalam isu-isu uh, yang sebegini InsyaAllah. Mm -hmm. insya, Allah. insya Allah. dan mm -hmm. sebagai mukaddimah persilakan doktor silakan. Ya silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du kepada yang terhormat uh, saudara our uh, Datin uh, Mona, kepada saudara Syafiq. Say kepada segenap asatizah alim ulama di luar sana uh -huh. wabil khusus kepada hadirin wal hadirat hafizakumullah yang mendengar ikim sekarang uh -huh. insyaallah kita akan meneruskan pengajian kita tentang uh, iaitu penutup iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai khatamul anbiya wal mursalin uh -huh. iaitu penutup sekalian nabi dan mursalin okay. yang mana dalam hal ini kita akan meneruskan pengajian kitab kita yaitu kitab Akidah Ahli Iman mm -hmm. oleh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Fasil Fihri yang mana setelah pada minggu lepas kita membaca petikan yaitu mengatakan wa masabata minal kutubi wal anbiya'i bil ijma'i fajahiduhu kafirun yaitu iaitu apa yang telah sabit daripada kitab-kitab dan para nabi secara ijma' maka orang yang menentangnya dihukum kafir. Dalam hal ini kita dah tahu apa yang termaktub di dalam Al-Quranul Karim dan juga hmm. apa yang telah termaktub di dalam uh, ijma' ulama hmm. yang mana salah satunya adalah perkara yang kita akan sebut pada hari ini tentang uh, khatmul anbiya iaitu penutup secara segala para nabi wal mursalin. Apa yang dikatakan oleh Sidi Abdul Qadir al Fihri setelah itu wa anna sayyidana dan sesungguhnya penghulu kita wa dan nabi kita wa maulana yaitu tuan kita Muhammadan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyina wal mursalin adalah penutup para nabi dan rasul. Dari sini apa tuan-tuan? Termasuk menjadi kewajipan bagi semua umat manusia untuk beriman bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penutup sekalian nabi. Kerana apa? Dalil atau bukti yang mengatakan bahawa kewujudan Tuhan di alam ini itu jelas, kita telah bahas. Telah ditetapkan pula sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang wajib baginya. Juga telah kita bahas secara jelas. Lalu diteruskan tentang sifat-sifat uh, iaitu harusnya Allah mengutus para nabi dan ternyata betul dalil-dalil bukti tersebut telah menunjukkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah salah satu nabi yang diutus ketika kita sudah beriman bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang diutus dengan dalil bukti mukjizat dan lain-lain seperti al-qurannya maka kita dah tahu wajib untuk kita imani apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka sekarang kita dah beriman dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu wasallam barang siapa yang menyalahi keimanan ini berarti dia boleh menggugat keimanan dia ha, iman dia boleh digugat ketika kita sudah beriman dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka salah satu perkara yang telah ditetapkan di dalam syariat Islam ...iaitu telah ditetapkan di dalam Al-Quranul Al Karim... ...dan juga oleh dalil-dalil yang qati'ah... ...dalil-dalil yang pasti di dalam Islam... ...bahawa Nabi Muhammad SAW... ...bukan hanya seorang Nabi ataupun seorang Rasul. Akan tetapi beliau adalah penutup. Penutup sekalian Nabi dan Rasul. Apabila kita kata khatamun nabiyyin iaitu penutup sekalian nabi secara automatik apa khatamul mursalin penutup sekalian rasul berarti semua nabi dan rasul tanpa terkecuali dialah yang terakhir tidak ada lagi nabi tidak ada lagi rasul setelahnya ha ini adalah pasti kerana apa apakah dalil dia ustaz dalil dia adalah walakinni rasulallahi wa khataman menunjukkan bahawa Nabi Muhammad SAW itu adalah penutup penutup rasul iaitu penutup para nabi dan juga penutup para nabi bila disebut penutup para nabi dalam ayat ini berarti automatik secara para rasul juga ditutup kerana apa bila nabi ditutup berarti rasul juga automatik kerana rasul itu lebih khusus daripada nabi nabi kan am Rasul tu khus khus yeah. uh -huh. bila dia sebut khatamun nabiyyin bila nabi pun dah tutup apatah lagi para rasul uh -huh. kerana semua rasul mesti nabi belum tentu semua nabi belum tentu nabi itu rasul maka bila penutup para nabi berarti automatik rasul pun ditutup uh -huh. ayat dia yang lebih lengkap adalah makana muhammadun aba ahadim mirjalikum walakin rasulullah wa khataman yang bererti dan bukanlah nabi Muhammad itu dengan sebab ada anak angkatnya ketika itu membahas tentang salah satu daripada anak angkat nabi Muhammad SAW menjadi bapa yang sebenar bagi seseorang dari orang lelaki kamu ini tentang kisah ibtalul ibtalut tabanni iaitu membatalkan konsep anak angkat yang dijadikan anak nasab yang tidak boleh dalam Islam telah dibatalkan. Lalu dijawab, tetapi baginda adalah iaitu Rasul Nabi Muhammad SAW adalah Rasul Allah. Wa khataman Yina dan penutup bagi para nabi. Jadi ayat ini surah Al-Ahzab ayat nombor 40 ini adalah ayat yang jelas-jelas menyatakan bahawa Nabi Muhammad SAW adalah penutup. Dan dia tidak boleh ditakwil dengan makna yang lain. Ada yang datang mengatakan bahawa Ustaz Khotam hmm. adalah dengan difathahkan kho uh, Bukan, fathahnya cak hmm. Khotam, bukan khotim hmm. Kalau khotam ni bahasa Arab juga bermakna cincin hmm. Cincin ini bulat Maka nanti dia ni berputar Maksud dia, dia dah pusing nanti dia berputar lagi berarti ada nabi lagi setelah dia mm -hmm. ada yang takwil macam tu yeah. ini adalah takwil yang batil mm -hmm. ba'in bukan ba'in lagi yang batil mm -hmm. kerana apa dalam bab ini ini bukan ayat yang boleh ditakwil yeah. kenapa tak boleh ditakwil kerana dia sudah dijelaskan secara apa secara mutawatir secara ijma. maksud khatamunnabiyin bermakna khatimun mm -hmm. kerana apa khatam wa khatim ini dua-dua boleh dibaca dalam bahasa Arab. Yeah. Dibaca bi fathita wa kasriha. Dibaca dengan di fathah atau dibaca dengan bi kasri, dua-duanya bermaksud al-intihab iaitu hmm. penutup. Ha terakhir. Ha nihayah. Nihayah itu terakhir, jalan terakhir. Hmm. Maka kalau ada pada hari ini yang mengaku bahawa ada lagi nabi setelah Nabi Muhammad so, maka iman so. dia terkubat. Nah, hmm. ha, iman hmm. dia terkubat. Ha oleh itu kita kena uh, pastikan bahawa tegas di dalam ahli sunnah wal jamaah di dalam agama bahkan ini dalam Islam bahawa semua firqah semua pecahan-pecahan kelompok di dalam Islam yang masih di dalam bendera Islam mengakui bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi terakhir. Hmm. Tidak ada lagi nabi setelah dia. Ya. Ha, hmm. ah, okay. InsyaAllah. InsyaAllah. Insya itu InsyaAllah. antara yang kita boleh bincang-bincangkan di mm -hmm. awal ini. Namun kita nak rehat seketika, kita pun dah dapatkan soalan ni ha dari mm. Indonesia. Sahabat perangai kita bertanya, Doktor, mengapa dakwah Nabi secara tersembunyi sedangkan dakwah Nabi secara terang-terangan? Bagaimana tanggapan kafir Quraisy tentang dakwah Nabi ini? kejian mm. lagi. Doktor akan bincang-bincangkan. okay? Ya, insya-Allah. Dan para pendengar terus hantar soalan anda melalui WhatsApp konti pada waktu ini mm -hmm. 01129004004 dan juga boleh tinggalkan soalan anda di FB Go Live IKIM mm -hmm. FM. Terus setia bersama kami Senasi IKIM Inspirasi Infuria Islami. Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah masih bersama kami pada waktu ini bersama rancangan Imanuna hmm. dan masih bersama yang bahagia Dr. Aiman Al-Akiti, Fellow Kehormat Institut Kefahaman Islam Malaysia. Baik, kita bincang-bincang dengan tajuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam penutup sekalian Nabi dan Rasul. Jom nak sambung lagi sikit doktor sebelum kita hmm. jawab soalan-soalan dari sahabat pendengar kita. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu ada yang bertanya, Ustaz apakah hanya uh, dengan bukti Al-Quran Ayat tadi menunjukkan bahawa Nabi Muhammad SAW adalah penutup para anbiak mm -hmm. Jawapannya bukan hanya itu Dalil yang membuktikan bahawa Nabi Muhammad SAW adalah penutup sekalian anbiya Banyak sekali Selain daripada ayat itu dan juga banyak ayat-ayat lain Ia juga ada sabit di dalam kitab-kitab hadis yang sahih bahkan mutawatir. Dalam sahih Bukhari misalnya dia, Mengisahkan mengkisahkan tentang Nabi Muhammad mengatakan bahawa dia adalah adalah apa? Dengan adanya dia itu adalah selesai sudah. bangunan para anbiya itu dah selesai. Dah penutup dekat situ. Dan selain daripada itu, yang paling penting ini adalah ijma' umat. Bukan hanya di kalangan ijma' khawasihim. Khawasil umat tu maksud dia ulama' sahaja bukan. Hmm. Tapi ijma' bagi seluruh orang Islam, siapapun di dunia ini yang dinamakan Islam, sebakat bahawa Nabi Muhammad SAW adalah penutup para ambiak. Dan tidak ada lagi Nabi ataupun Rasul setelah dia. Dan tidak ijma' ini tidak terjadi beberapa kurun setelah Nabi Muhammad. Bukan. Tapi ijma' ini dah terjadi sejak, iaitu sejak apa? Sejak zaman Rasulullah SAW lagi. Para sahabat semua sepakat. Inilah Nabi waktu itu ada. Dan mengatakan bahawa dia adalah penu, Nabi penutup. Mm -hmm. Ketika Rasulullah SAW wafat, maka para sahabat ketika itu, kisahnya dilanda dengan salah satu fitnah yang paling besar terjadi. Dipanggil dengan salah seorang orang yang bernama Musailamah Al-Kazzab. Hmm, yeah. hmm. Di kerana apa Musailamah Al-Kazzab waktu itu mengaku dia itu seorang nabi. Hmm. Tengoklah apa yang terjadi waktu itu para sahabat mencurahkan segala kekuatan mereka untuk memerangi yang bernama Musailamah Al-Kazzab. Hmm. hmm. Nah, ini kena faham. Kerana apa? Kerana dia telah melanggar ijma Ijma sahabat waktu itu, ijma umat Islam lah. Yeah. Nah, maksud saya ijma umat Islam ketika itu mereka tel, dia telah langgar dan mengakui sebagai nabi. Yeah. Sejak dari itu, siapapun yang mengaku sebagai nabi, mm. sebagai nabi setelah Nabi Muhammad Selama. ditolak Selama. dalam Islam, hmm. tidak boleh dianggap sebagai termasuk firqah Islam hmm. atau kelompok Islam. Berarti terkeluar. Kerana apa? Masalah kenabian ini sudah disepakati dalam agama atau apa yang telah saya sebutkan pada minggu lepas hmm. dipanggil dengan hmm. mahwa ma'lum ma minaddin biddarurah hmm. apa yang diketahui secara pasti dalam hal agama yang tak boleh tak boleh diperkhilafkan lagi hmm. tidak ada satu pun umat Islam kalau dia nak panggil diri dia sebagai Islam yang boleh mengatakan adanya nabi ataupun rasul setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah dalil yang sangat kuat tentang menetapkan kodiyah atau ketentuan mengatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Penutup para ambiak hmm. Tadi soalan tadi insyaAllah ya. ya okay. Kita nak raikan sahabat kita ni Hantarannya dari negara seberang Indonesia Okey, Bertanya Doktor mengapa dakwah Nabi secara tersembunyi Sedangkan ada dakwah Nabi ni nampak terang-terangan bagaimana tanggapan kafir Quraisy tentang dakwah Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih dari Indonesia yang bertanya. Yeah. Ha, dia tukar bahasa Indonesia sikit. <laughs> <laughs> Tahu, saya jawab bahasa Malaysia. Yeah. <laughs> um, okay um, Okey, kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada awal diterimanya wahyu hmm. uh, memang wahyu itu diperintahkan untuk disebarkan diam-diam dahulu hmm, hmm. sebelum diperintahkan untuk disebarkan secara terang-terangan. Ini adalah kerana titah Allah Taala sendiri firman Allah Taala untuk menyuruh uh, menyebarkan seperti itu. Maka sebab hmm, hmm. oleh itulah uh, para nabi kita kita sebut seseorang itu dia dipanggil nabi kerana apa? kerana dia mendapat wahyu dan tidak diperintahkan untuk disebarkan kepada umat. Ya. Dan dia dipanggil rasul ketika dia diperintahkan untuk uh -huh. untuk disebarkan kepada kepada umat. Ha, itu uh -huh. adalah perbezaannya dan ini kerana apa? kerana uh, yang telah saya sebutkan ini adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. So bagaimana tanggapan Quraisy? Yeah. Tentunya apabila Nabi Muhammad SAW mendeklar dirinya sebagai Rasul terakhir, mm. sebagai Rasul, apa yang terjadi? Yaitu orang-orang yang berkepentingan di kalangan Quraisy menolak. Yeah. Mm. Kenapa mereka tolak? Kerana ialah status quo mereka dikanggu. Huh. Ah, bayangkan dia ni seorang pemimpin besar yang berpengaruh di Mekah. Mm. Yang mana Mekah itu menjadi tumpuan Bagi seluruh kabilah Arak Di Hijaz ketika itu Tidak ada tamadun di daerah itu Kecuali Kaabah waktu itu Maka semua orang Bila dia dah jadi ketua di situ Berpengaruh di situ Apa tiba-tiba bahagian daripada orang di Mekah Yang bernama Nabi Muhammad SAW Hanya seorang pengembala kambing Mengaku diri dia sebagai Sebagai Nabi Of course Eh ini status quo dia dah diganggu. Ya. Menolak walaupun burhan tu dah datang. Dalil bukti yang kotak telah datang. Mm hmm. Waktu itu dengan mukjizatnya dengan keindahan al-Quran dan lain-lain. Baik, insya okay. okay. ada lagi soalan? Mm -hmm. Ya, ada soalan. Okey kita nak tahu doktor. Uh, apakah diterima imannya ahli kitab yang mengisahkan Allah tetapi tidak beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Hmm. Bagaimana Doktor? Iman dengan Allah kan? Tapi tak percaya mm -hmm. Nabi ke kan? Macam mana pula itu ya. Doktor? Bismillahirrahmanirrahim. Uh, ini telah disebutkan di dalam uh, Imam Al-Ghazali. Dalam kitab The Faisal Al-Tafriqah. Mm -hmm. uh, iaitu termasuk orang yang tidak dianggap masuk dalam Islam. Walaupun dia mengiksa kan Allah SWT. Adalah golongan Ahlul Kitab daripada yeah. Yahud dan Nasara. Kerana apa? Kerana mereka hanya mengambil konsep ketuhanan. Hmm. hmm. Padahal syarat untuk masuk Islam adalah kalimat syahadah. Kalimat syahadah adalah bermaksud dua kalimat syahadah. Yeah. Syahadah ni ada dua. Yang pertama hmm. adalah ashadu alla ilaha illallah. Yang kedua wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Jadi dia tak boleh hanya ambil satu. Yeah. Dia kena ambil dua-dua. Kalau dia hanya ambil satu, dia masih belum beriman. Ha, beriman dengan agama yang terakhir ...inna dina indallahil islam. islam yang mana agama di sisi Allah adalah is Islam. islam. Maka iman dia tak diterima. Mm -hmm. Sebab itu bila dia bersyahadah bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pesuruh Allah adalah rasul Allah maka ketika itu dia juga kena beriman bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penutup sekalian nabi. Ha jadi tidak diterimalah iman orang yang seperti itu. Ha, Itu hmm. okay Boleh jelas kan InsyaAllah Satu lagi soalan Sebelum kita berehat um, Ustaz Bagaimana Cara kita Menghargai Pengorbanan Rasulullah S.A.W Untuk kita yang Mengaku umatnya ha, Ini daripada Sahabat kita Kak Mas Dari Kola Kangsa Perak Bertanya okay. Terima kasih kepada Si penanya Bagaimana kita Menghargai hmm. Menghargai Nabi Muhammad S.A.W Sebagai Nabi Yang paling kita cintai Nabi kita yang kita cintai hmm. adalah dengan apa dengan mengkorbankan segala-galanya untuknya dan untuk agamanya. Hmm. Pertama sekali menjadikan dia uswatun hasanah. Tauladan yang baik. Hmm. Maksud tauladan yang baik dari pertama dari segi hukum hakam, mengikuti atau mematuhi segala perintahnya, hmm. menjauhi segala larangannya, lepas tu apa? Mengikuti tauladan dari segi khuluknya. Iaitu akhlaknya hmm. Budi pekertinya hmm. Itu kita ikuti Yang ketiga Kisah Rasulullah SAW so, Dulu apabila ditanya Bagaimana kita cinta Nabi Muhammad hmm. Sahabat tu sebut Fidai abi wa ya Rasulullah so, Maksud dia apa? Tebosanku adalah bapakku dan ibuku hmm. Ya wahai rasulullah sampai macam tu hmm. so sekarang kita tanya kita umat Islam apakah kita sanggup berkorban segala-galanya untuk nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam agamanya korbankan harta korbankan korbankan segala-galanya hmm. demi nabi yang terakhir hmm. yang mana kita akan sebut, sebut apa sebut setelah ini tentang siapakah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam posisi dia makom dia hmm. insyaallah Tingginya dah mm -mm. kan? Tingginya darjat baginda kan okay. Baik kita akan rehat seketika Rakan-rakan yeah. sekalian kalau ada soalan Boleh terus hantarkan sekarang Menerusi di talian WhatsApp konti kita Talian yang 011-290-004 Mahupun di Facebook Go Live Letakkan di ruangan komen Terus setia bersama kami Senasi Ikim Inspirasi Inforia Islami Madu Rehana diimport khas dari lembah Hadramaut Yaman yang dijamin keaslian dan kelazatannya. Soft gel terdiri daripada minyak habatus sauda, minyak zaitun dan minyak kelapa dara yang diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Rehana, jenama yang berkualiti dan produk bermutu tinggi. Madu, madu, madu. Untuk maklumat lanjut, sila layari www.raihanahmadu.com atau hubungi 03 87 41 23 19. Korban adalah ibadah yang sangat dituntut dan paling disukai Allah ketika Aidil Adha. Antara hikmahnya, ibadah korban mendidik jiwa ke arah takwa dan mendekatkan diri kepadanya. Ayuh sertai korban bersama haluan di negara yang lebih memerlukan seperti Syria, Somalia, Kemboja, Palestin dan banyak lagi hantarkan kepada mereka setubis kegembiraan di Aidil Adha ini. Untuk pendaftaran, layari korban.haluan.org.my atau hubungi 010-305141, 010-305141. Lambayan Kaabah mengundang sayu di hati memperkenalkan pakej umrah selesa berjarak 50 meter penggunaan alat pendengar suara mutawif yang berpengalaman Mak Firah menekankan pengajian rohani dengan Mak Firah Travel ibadah umrah terjamin harga berpatutan dan mesra jemaah Rasai pengalaman ibadah yang selesa menuju Baitullah. Hubungi kami di 011-5931-1148. Makfirah Travel, kami bangga menyentuni anda. Destinasi Kim Inspirasi Infuria Islami Alhamdulillah Masih bersama kami pada waktu ini Bersama rancangan Imanuna mm -hmm. Dan masih bersama yang bahagia Dr. Aiman Al-Aqiti Fellow Kehormat Institut Kefahaman Islam Malaysia Baik, kita bincang-bincang dengan tajuk Nabi Muhammad SAW Penutup Sekalian Nabi dan Rasul Kita nak mm -hmm. sambung sikit lagi, Doktor Di akhir-akhir ini -akhir Rasa sayang pula masa ni kan yeah. Tapi kita nak bincang-bincang lagi Silakan, Doktor Bismillahirrahmanirrahim Lalu kenapa kita mencintai beliau dengan setinggi-tinggi beliau hmm. dengan makam beliau yang tertinggi kerana ini adalah yang disebutkan oleh Sidi Abdul Qadir Fasifihri selanjutnya wa annahu afdalul khalqi ajma'in bil ijma' iaitu sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk yang paling afdal paling tinggi paling istimewa derajatnya yang paling paling tertinggi lah. Afdalul daripada seluruh makhluk. Maksud sekalian makhluk ni apa? Sekalian makhluk ini termasuklah para malaikat dan lain-lain. Semua tanpa terkecuali. Okey termasuk semuanya. Ajma'in keseluruhannya. Bil ijma'i dengan ijma'. Maksudnya ketetapan ini adalah berdasarkan kesepakatan umat. Atau kesepakatan umat Nabi Muhammad SAW. Bahawa dia adalah afdalu khulqillah sebaik-baik makhluk Allah. Dalil dia apa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di dalam hadis riwayat Muslim, wa ana sayyidu waladi Adamah, Yaitu aku adalah Said ataupun tuan bagi anak-anak Adam. Nampak tu. Jadi ini adalah dalil bahawa Nabi Muhammad SAW ini adalah sebaik-baik makhluk. Ha, belum lagi banyak dalil-dalil yang lain dan termasuknya adalah dalil ij 1. Ha. sebab itulah kita patut bersyukur sebagai umat Islam mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi yang terakhir. Ha. kan Allah apa kan Uh, al mar'u ma'aman ahabbahu sallallahu mm. alaihi wasallam bersabda, iaitu usallam. seseorang itu dia bersama orang yang dia cintai mm -hmm. so kita di akhirat kelak nak berada di bawah bendera siapa yeah. liwa siapa mm. yeah. Ah, kita nak berada di bawah bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doktor mm. kita boleh ambil soalan doktor Okay, di Facebook go live Iqim FM pula ada yang bertanyakan soalan di situ di ruangan komen. Okey, ada sahabat kita bertanya, "Doktor, apakah maksud aku naik saksi bahawa Muhammad itu pesuruh Allah dan pengertian istilah saksi ni apakah yang dimasukkan?" Oh, contohnya kalau saksi ni kita melihat, kita nampak. Doktor, macam mana tu? Okey, terima kasih kepada yang bertanya. Dia kena faham dulu erti syahadah. Hmm. Jadi dia ada the context ini secara bahasa dan juga ada kena mengena dengan legal dengan uh, masalah hukum dia ada pertama ikrar. Ikrar tu apa? Seseorang menyatakan sesuatu yang terkena kepada diri dia sendiri. Hmm. Contoh dia apa? Ada orang ikrar bahawa saya ikrar saya yang memecahkan pasu bunga ini. Yeah. Yeah. Dia meletakkan sesuatu untuk kerugian dia sendiri. Yang kedua dakwa Dakwa tu apa? Seseorang meletakkan suatu statement hmm. kepada umum untuk kenakan pada orang lain. Hmm. Contoh dia, A mendakwa B telah memecahkan barang dia. Hmm. Ha, kan? Yang ketiga adalah syahadah. Syahadah ni apa? Persaksian. Persaksian itu bererti apa? Iaitu suatu statement yang dikeluarkan oleh seseorang untuk orang lain. Ha, jadi dia, bukan untuk dia, tapi untuk... Sesuatu suatu kepada orang lain mm. itu saksi. Yeah. Berarti dari kefahaman ini ulama mengatakan bahawa asyhadah dalam bahasa Arab mm -hmm. syahadah itu adalah menzhaikan suatu statement mm -hmm. kepada khalayak ramai bahawa dia ini termasuk orang yang menganggap bahawa Allah Subhanahu wa taala telah memilih dan melantik dan mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai dia punya messenger. Hmm. Ha, kalau bahasa bahasa Melayu mungkin pesuruh Allah. Allah. Hmm. Tak kisahlah nak terjemah macam mana terjemah yeah. fala musyahadat bil asami ba'da fahmil maani. Yeah. Tak perlu gaduh dengan nama setelah faham hmm. makna. Hmm. Maksud di sini adalah messenger, hmm. adalah utusan, adalah pesuruh, adalah dialah yang membawa risalah, membawa wahyu daripada Allah Subhanahu taala kepada umat manusia. Hmm. Ha, sebagai rahmatan lil alamin, yeah. sebagai rahmat bagi sekalian alam. Jadi apa? Apabila seorang itu bersaksi bahawa Nabi Muhammad SAW itu adalah pesuruh, adalah utusan, adalah rasul, adalah Nabi terakhir atau apa terserah. Yang mana dia meletakkan pledge iaitu suatu janji kepada orang ramai bahawa saya termasuk yang menerima syahadah tersebut dan mengakui di depan semua orang bahawa dia adalah orang yang beriman dengan Allah dan beriman dengan Rasul dan segala apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Konsep syahadah tu <Sessalam> ha kena tepat dan juga faham di situ. Iya. <Sessalam> dan ada soalan lagi Dr. Katania, adakah jatuh kufur orang yang mengaku sebagai nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun dia dapat mendatangkan perkara-perkara ajaib? Hmm. Okey. Kalau orang tersebut itu sehat, akalnya, mm. uh, mukalaf lah kita panggil. Yeah. <laughs> kalau orang gila itu tak boleh nak cakap lah. <laughs> yeah. Uh, yeah. Kalau orang tu tengah tak betul otak dia tu tak boleh nak sebut lah. Mm -hmm. Itu bab lain. Itu bukan mukalaf. Tapi ni kalau dia sehat, dia mukalaf, dia dalam keadaan sedar, bukan tidur, bukan mengigau, mm -hmm. bukan apa... Maka kalau dia mengaku diri dia sebagai nabi ataupun rasul hmm. setelah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dia boleh jatuh kufur. Ha. Hmm. Kenapa Dasul boleh yani. jatuh kufur? dia kena tengok dulu, mungkin istilah bahasa dia lain kita tuduh dia bahasa lain, ah ha, itu tak boleh juga. So kita kena pastikan maksud ha, yang dia maksud tu betul-betul rasul utusan. Hmm. Ha, maka dia boleh jatuh kufur. Dan kita dah bagi tahu dia, ha, contoh dia pihak kerajaan pihak uh, pegawai agama Islam boleh suruh dia istitabah. Hmm. Istitabah itu apa? Diminta dia bertaubat. Hmm. Ha minta dia taubat dengan membawa hujah-hujah bukti. Siapa tahu dia dari kecil telah diselewengkan oleh oleh orang di sekeliling dia atau bapa angkat dia ke yang salah salah faham hmm. contoh dia. Yeah. Ha, jadi diberikan hujah, diberi pengetahuan agama untuk dia bertaubat. Yeah. Dan kalau dia enggan juga bertaubat, maka dia jatuh boleh jatuh kufur. Ah ha, ini. Ah oh, ha, ini see. masa itu. Sebab itu kita kena jaga hati-hati. Walaupun ustaz dia boleh, dia ada miracle ustaz. Dia macam David Copperfield. Ah, ha, boleh. <laughs> hilangkan magician benda magician dan lain-lain. Benda ini ha. dah tak boleh dah. Faham ah. Uh -huh. Sebab apa? Uh -huh. Kalau betul dia boleh, dia boleh dia boleh kalahkan balaghahul Quran. Ya. Ah, ha, kehebatan Al-Quran tu boleh dikalahkan dan buktinya tak boleh. Yeah. Bahkan ada orang yang mengaku sebagai Nabi pada abad ke-19 masehi mm -hmm. dari India Dia bawa mushaf baru ha. mm. Dan terbukti yang dia bawa itu adalah sebenarnya copy paste tukar sikit-sikit daripada mushaf Al-Quranul mm. Al Karim mm. Dan telah dibuktikan bahawa dia itu pembohong besar mm. ha. Jadi tidak boleh Jawapan yeah. dia tak boleh mengaku lagi ada nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu tak akan terjadi, yeah. Yeah. tak akan terjadi ada yang boleh. Sebab ini adalah ijma, bukan hanya ijma ini dah Al Quran sendiri telah menyatakan dan kesepakatan semua para sahabat dan juga para umat Islam. Hmm, alhamdulillah, alhamdulillah, eh syukur eh kita hasil daripada perbincangan ini doktor. Ramai juga yang titipkan kata-kata di uh, Facebook Go Live Ikin katanya alhamdulillah eh faham dari sudut apa yang doktor terangkan. Seperti Nuraini Yusuf kata Allahuakbar, tiada lagi sangsi bahawa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik makhluk dan contohi akhlak terpuji baginda. Ke? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita semua ikutlah eh kata insyaallah baik alhamdulillah tinggal lagi masa tu mm -mm. ada sedikit masa lagi doktor untuk kata-kata terakhir silakan okey bismillahirrahmanirrahim kata-kata terakhir saya untuk hmm. bahagian ini tanpa mengulangi apa yang saya dah dah cakap panjang hmm. jadi kita sebagai umat Islam kena belajar tawaduk jangan semua nak jadi hero Mm -hmm. Masalah sekarang apa yang terjadi seperti cerita-cerita berita yang ada dekat dalam TV dan lain-lain. Mm -hmm. Bukan hanya di Malaysia bahkan di Indonesia, yeah. di banyak tempat-tempat lain ada orang boleh hari ini mengaku dia sebagai nabi, mm. uh, boleh mengaku dia sebagai rasul dan lain-lain. Mm. Ini untuk apa? Mm -hmm. uh, saya tak faham. Kenapa? Apa yeah. apa faedah apa dia? Kepentingan? Apa kepentingan? Apa kepentingan? Apa nak dapat duit? Mm. Eh, itu bukan cara dia. ini mm -hmm. you know? yani, kenapa kita perlu semua ada semua benda ni? Kita sebagai kita kena jadi orang yang tawaduk, menerima khudu'. Mm -hmm. Ta'abbud apa? Kita khudukkan diri kita, rendahkan diri kita, menerima syariat Islam ini dengan rendah hati, dengan mengambilnya mengangkat syariat dan mematuhi samia na'u ta'ana. Itu itulah sebaik-baik mm. sebagai umat. Bukanlah nak jadi hero, bukanlah nak jadi beza dari yang lain. Sebab memang ada penyakit sebahagian manusia dia mesti nak apa nak tunjukkan something different. Yeah. Ha nak bawa jadi nak jadi mujadid lah kononnya. <laughs> Tapi bukan mujaddid yang dia bawa, bahkan uh -huh. kharqul ijma, uh -huh. mencari-cari ijma. Ha ini adalah membawa bahaya. Ha, hmm. Membawa kerusakan, yeah. ha, betul pemersengaan dan lain-lain. Hmm -mm. Tak perlu semua ini. Yeah. Jadi kalau ha, orang tersebut tidak ada ilmu, tidak ada apa lalu bawa ajaran yang pelik-pelik ini, maka saya nasihatkan cuba muhasabah diri. Be humble, mengaji, dengar, hmm. baca kitab, cukupkan ilmu. Yeah. Hmm. Tak payah cakap kalau tidak ada ilmu. Aku lukau lihadha astagfirullah liwalakum. Amin. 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 Panjang lebar tu Mona yeah. Kita dah pun faham uh, Sedikit sebanyak tentang uh, Tajuk yang kita bincangkan pada hari ini Iaitu Nabi Muhammad SAW Penutup sekalian Nabi dan juga Rasul Terima kasih untuk anda yang juga Hantarkan soalan-soalan Di WhatsApp konti Juga di Facebook Kita pun dapat banyak sebenarnya Di yeah. WhatsApp cuba kita Kalau boleh kita bawakan ke minggu depan InsyaAllah InsyaAllah Di akhirnya kita berterima kasih banyak-banyak Jazakallah Nakul khair, Doktor InsyaAllah kita jumpa lagi Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Sahabat peringat sekalian untuk anda teruskan kesetiaan bersama kami hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Dengarkan IKIM Inspirasi Inforia Islami di Kuantan Pahang.